Selamat datang ke Nasir's Kitchen. Saya Nasir dan resipi hari ini adalah satu resipi yang sangat ringkas dan mudah. Pengat jagung. Bahannya pun tak banyak dan cepat disediakan untuk keluarga. Jom kita ke dapur. Untuk 8 hidangan, kita perlukan 3 tengkol jagung segar. Iriskan supaya kita dapat biji-biji jagung seperti ini dan pastikan tidak ada yang tertinggal. Ini dia hasilnya. Kalau tak mahu guna jagung segar pun boleh juga. Boleh gunakan jagung dalam tin. Guna yang whole corn kernel sahaja macam ni. Kita juga perlukan 2 tin cream style corn. 500 ml atau 2 cawan santan pekat segar. Kalau tak ada, boleh gantikan dengan santan paket. 200 gram gula. 2 helai daun pandan yang diikat. Masukkan jagung yang dihiris tadi ke dalam periuk. Tambah 1,5 liter atau 6 cawan air dan didihkan. Bila dah mendidih, masukkan daun pandan. Tambah 1 sudu teh garam atau secukup rasa. Masukkan 500 ml santan. $200 gram gula. Kacau, jangan tak kacau. Tambah 2 tin cream style corn. Gaulkan supaya sebati. Renihkan 20 minit dengan api yang sederhana perlahan supaya kuah pengat menjadi pekat sedikit. Sekarang kita keluarkan daun pandan. Kalau nak tambah sedap lagi pengat jagung kita, boleh tambah 1 biji telur yang telah dipukul perlahan-lahan seperti ini supaya ada benang-benang telur. Kalau tak nak pun okey, jagung sahaja pun dah sedap. Yang pentingnya, gunakan jagung dan santan yang segar untuk rasa yang terbaik. Ini dia hasilnya, pengat jagung yang siap untuk dihidang untuk minum petang bersama keluarga. Terima kasih kerana menonton video ini hingga penghujung. Jika belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini, boleh cuba klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba.